Saya Puan Zaihan binti Said, guru cemerlang sains SMK Banjar Seri Alam. Saya mengajar subjek sains tingkatan 1, 2 dan 3. PGP pada hari ini bertajuk aktiviti mengkaji tindak balas antara asid dan alkali, iaitu penyuceralan. Ia berfokus kepada topik sains tingkatan 2 di mana di bawah tajuk air dan larutan. Jadi tajuk penyuceralan asid dan alkali ini merupakan subtopik. Baik, semua pelajar diminta lihat apakah yang ditunjukkan dalam gambar rajah di hadapan. Okey, boleh nampak? Norin di belakang? Baik, Norin, sila tengok gambar rajah di hadapan. Apakah yang Norin nampak? Gambar rajah gigi rosak, cikgu. Baik, Pang. Apakah gambar rajah yang Pang lihat? Gambar rajah gigi rosak. Okey, semua boleh nampak gambar rajah gigi rosak. Baik, cikgu nak tanya kepada Edmund. Jadi bagaimana cara kamu menjaga gigi? Saya menggosok gigi dengan menggunakan ubat gigi 3 kali sehari. Okey, menggosok gigi dengan menggunakan ubat gigi. Ini yang cikgu tunjuk, mesti gambar rajah. Ini adalah gambar? Bukan gambar ni. Ini ubat gigi yang sebenar. Okey, yang pelajar-pelajar guna. Baik, cikgu nak tanya Wani. Baik, Wani. Cikgu nak tanya, apakah rasa ubat gigi? Sedikit pahit, cikgu. Okey, ubat gigi rasa pahit. Ada tak pelajar lain yang rasa tak pahit? Sedikit atau banyak rasa pahit tersebut? Okey, sedikit. Jadi cikgu nak tanya Wani lagi sekali. Apabila rasa pahit, ia menunjukkan bahawa ubat gigi bersifat? Alkali, cikgu. Bersifat alkali. Okey, ya betul. Tahniah. Baik, cikgu nak tanya pada Atika. Baik, Atika. Selain daripada ubat gigi, boleh tak Atika sebut bahan lain yang mempunyai rasa pahit? Larutan sabun, cikgu. Okey, betul. Jadi tahniah kerana pelajar telah mengetahui sifat-sifat alkali. Baik. Antara sifat alkali ialah ia mempunyai rasa pahit. Baik. Seterusnya, ingat tak lagi pelajar pada sesi pengajaran pada minggu lepas, kita di bawah tajuk asid dan alkali. Baik, sebelum cikgu teruskan kepada tajuk yang lain pada hari ini, cikgu nak tanya pada Nik. Okey, Nik. Apakah pula sifat asid? Masam. Okey, contoh, apakah bahan yang mempunyai rasa masam? Larutan air limau, cikgu. Okey, betul larutan air limau. Baik, pada hari ini kita akan sambung di bawah tajuk yang sama, iaitu air dan larutan. Tetapi bab yang baru, iaitu proses penyuceralan antara asid dan alkali. Sebelum kita mulakan aktiviti eksperimen, jadi cikgu nak pelajar-pelajar tengok semula pada slide sebentar tadi, apakah sebenarnya yang berlaku pada gigi tersebut? Bagaimana berlaku kerosakan gigi? Bakteria di dalam mulut telah menukarkan makanan yang bergula kepada asid, yang mana akan bertindak balas pada gigi menyebabkan kerosakan gigi. Jadi ubat gigi yang kamu gunakan mengandungi alkali yang lemah. Alkali yang lemah yang dapat menyuntikkan asid dalam mulut kita. Sebab itu kita menggunakan ubat gigi untuk menggosok gigi. Itulah sebabnya. Baik, seterusnya pelajar akan diberikan, telah dibahagikan kepada 5 kumpulan. Jadi pelajar akan diberikan prosedur, iaitu tata cara bagaimana untuk melakukan eksperimen tindak balas antara asid dan alkali dengan menggunakan kaedah pentitratan, di mana pelajar dikehendaki menyuceralkan sejumlah asid dan alkali sehingga menjadi larutan neutral. Baik. Pelajar boleh baca prosedur yang telah cikgu edarkan di atas meja masing-masing, dan cikgu minta pelajar berhati-hati ketika membuat eksperimen penyuceralan ini mengikut prosedur yang telah cikgu edarkan. Okey, seterusnya apabila kamu telah bersedia, kamu boleh memulakan aktiviti tersebut. Baik, semua pelajar bersedia? Okey, boleh mulakan. Thank you.
Okey, bacaan diuret kena 50 ml. Baik, awak masukkan dulu natrium hidroksida ke dalam silinder penyukat. Okey, guncang dengan perlahan-lahan. Pastikan warna apa pelajar? Okey, warna hijau muda untuk menunjukkan asid dengan alkali telah dineutralkan. Cikgu cukup lagi tak? Okey, cuba berhenti sekejap cikgu nak tengok. Okey, berapa bacaan asid yang telah dikeluarkan? 31. Berapa? 31. Baik, adakah larutan tu telah neutral? Jadi kena tambahkan lagi asid sedikit demi sedikit. Baik, awak dah gunakan penunjuk semester belum? Dah titiskan? Sebanyak 3 titis. Okey, teruskan eksperimen. Cikgu, larutan telah bertukar menjadi warna hijau. Baik, boleh berikan larutan pada saya? Okey, pelajar, ini adalah penunjuk kertas pH. Ini adalah kertas pH. Okey, ini adalah penunjuk pH. Okey, jadi kita tengok apakah warna kertas ini apabila masukkan dalam larutan. Okey, nilai dia adalah menunjukkan 7. Menunjukkan nilai 7. Jadi larutan ini telah terbukti ia adalah larutan neutral. Jadi pelajar kumpulan ini telah berjaya menghasilkan satu larutan yang neutral. Hasil tindak balas antara asid dan alkali. Seterusnya, apakah langkah yang perlu kamu jalankan? Okey. Kamu kena sejatkan larutan tersebut dengan menggunakan piring penyejat. Tengok sampai ada hablo putih. Cikgu, larutan telah tersejat. Baik, jadi pelajar boleh tengok apabila asid bertindak balas dengan larutan alkali, apabila kita panaskan tadi telah menghasilkan larutan yang neutral kan? Jadi apabila kita panaskan, maka satu sejatan yang akan menghasilkan serbuk putih telah kelihatan. Jadi sebenarnya larutan ini adalah serbuk garam. Okay? Yang tersejat ini adalah serbuk garam. Jadi tidak balas antara asid hidroklorik dan natrium hidroksida akan menghasilkan garam yang dikenali sebagai natrium klorida. Okay? Natrium klorida adalah serbuk garam. Okay, jadi tanya telah berjaya. Eksperimen ini berjaya dihasilkan dan saya dapati semua kumpulan berjaya menetralkan asid dan alkali dengan kaedah pentitratan sebentar tadi. Baiklah, nampaknya semua kumpulan telah berjaya membuat aktiviti. Baik, sekarang tibalah masanya saya mempersilakan wakil daripada kumpulan masing-masing untuk mempersembahkan hasil dapatan. Baik, cikgu persilakan wakil daripada kumpulan 2 iaitu Ali. Okey, persilakan Ali. Kumpulan kami telah menjalankan aktiviti tindak balas penetralan. Sebanyak 30 ml larutan asid hidroklorik cair telah menetralkan
larutan 20 ml larutan natural hidroksida. Setelah diuji dengan 3 titis penunjuk universal, maka warna larutan neutral yang berwarna hijau terhasil. Okey, bagus. Baik, adakah kumpulan lain juga memperolehi keputusan yang sama? Saya, cikgu. Baik, kumpulan Aino. Jadi saya persilakan Aino untuk membentangkan dapatan kumpulan. Kami juga mendapat keputusan yang sama, cikgu. Saya hendak menambah sedikit. Setelah larutan natural tersebut disejat, maka habla berwarna putih, terbentuk dan berasa masin. Okey, bagus. Baik, murid-murid, untuk mengukuhkan lagi pemahaman kamu pada sesi pembelajaran dan pengajaran pada hari ini, jadi cikgu akan mengemukakan 3 soalan. Okey, soalan pertama, Juratna. Apakah maksud penutralan? Penutralan ialah suatu tindak balas kimia di mana suatu asid bertindak balas dengan suatu alkali untuk membentuk garam dan air. Okey, betul. Bagus. Baik, soalan yang kedua. Okey, cikgu nak bertanya pada Firdaus. Baik, Firdaus. Apakah kaedah penutralan yang digunakan sebentar tadi? Kita panggil kaedah apa, Firdaus? Pentitratan, cikgu. Baik, pentitratan. Betul? Okey, seterusnya soalan yang terakhir. Cikgu nak bertanya pada Joy. Kita telah menggunakan bahan asid dan alkali sebentar tadi untuk menghasilkan larutan yang neutral. Bolehkah Joy sebutkan apakah asid dan alkali yang kita gunakan serta hasil tindak balas tersebut? Asid hidroklorik bertindak balas natrium hidroksida iaitu alkali menghasilkan garam dan air. Okey, bagus. Jadi kesimpulannya, pelajar, tindak balas antara asid hidroklorik cair dan natrium hidroksida cair akan menghasilkan natrium klorida dan air. Baik, natrium klorida adalah garam. Bila kita rasa, dia akan berasa masin. Baik, jadi saya harap pelajar telah faham dan tahniah kerana telah berjaya menjalankan aktiviti dan menjawab beberapa soalan dengan baik. Baik, kaedah yang dijalankan ialah kaedah eksperimen. Okey, di mana selesai saja aktiviti eksperimen dijalankan oleh setiap kumpulan pelajar, pelajar akan diminta membentangkan hasil daripada eksperimen mereka dan beberapa soalan pengukuhan ditanya oleh guru. Soalan pengukuhan ini ditanya untuk memastikan pelajar faham apa yang telah mereka lakukan. Sekian, terima kasih.